بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, syukur kita kepada Allah SWT kerana masih lagi diberikan ruang dan peluang untuk menyertai program Tadarus Ramadan kita pada pagi ini. Jadi waalaikumsalam kepada yang memberi salam. Kat sini saya baca sikit siapa yang bersama dengan kita. Ada Puan Rohana Dahlan, Mansur Ismail, Umi K. Arsyad, Emma Adi, Rahma Abbas, Mansur Ismail, Nurlida Abdul Rashid, Hawa Ismail, Liz Haris, Sadi Salamia, Aisyah Ahmad, Noriza Baharum, Nur Siha, Zainul Ismail, Hawa Ismail, Awing Amum, Syamsi Ahmad Isa, Robiah Wahab, Badariah Rahmat, Hafsah Abdul Talib, Zainah Aziz, Nur Siha Muhammad Hashim, Cahaya yang dicari. Cahaya apa tu yang dicari-cari tu? Mansur Ismail, Sadina Abdul Hadim, Ibrahim Jaafar, Zarina Yusof, Nur Madia Idris dan warga sahabat sopan yang seterusnya lah. Ramai sangat, saya nak baca semua ni tak sempat. Ustaz nak baca semua tak sempat. Jadi sementara menunggu, dah masuk 9:30 dah, alhamdulillah. Bolehlah tekan komen, bolehlah tekan like, bolehlah tekan share supaya asbab kita share lebih ramai lagi orang yang mengaji pada pagi ini. Asbab kita orang lain dapat berkat dan juga dapat mengaji pada pagi ini. Daripada Termelu hadir, alhamdulillah. Saya meraikan sahabat-sahabat yang daripada Semenanjung, sahabat-sahabat daripada Tanah Borneo, Sabah, Sarawak, daripada Indonesia, Singapura. Kita ingat kita berkumpul di sini adalah untuk mengaji. Moga asbab kita berkumpul ni diberkati dan juga dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Jadi sementara menunggu sahabat-sahabat kita yang lain, marilah bersama-sama kita berselawat ke atas Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Buat tuan-tuan dan puan-puan yang tertanya siapakah yang sedang bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan sekarang ni, tuan-tuan dan puan-puan bersama dengan Ustaz Faiz. Tuan-tuan dan puan-puan bersama dengan Ustaz Faiz. Minta maaf tak dapat bersama dengan semalam, ada urusan, ada sedikit kekangan. Jadi hari ini insyaAllah kita akan teruskan seperti biasa. Okay, baik, kita berselawat dahulu ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل دمحة ونفس ونفس بعدد كل ما عدو من لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه
في كل دمحة ونفس ونفس بعدد كل معلوم لك. الحمد لله. Kita mulakan dengan selawat. Moga kita mendapat keberkatan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga daripada Allah Subhanahu wa taala. Ahlan wa sahlan, selamat datang kepada semua warga sopan. Boleh tekan button like, boleh tekan button komen, boleh tekan button share supaya lebih ramai lagi yang mendapat manfaat daripada tadarus kita pada pagi ini. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, bersama dengan saya Ustaz Faiz, Ustaz Faiz untuk slot pukul 9.30 pagi pada hari ini. Ustaz minta maaf tak dapat bersama dengan semalam. Semalam Ustaz tak Ustaz ada sedikit kekangan, tak dapat bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan untuk live. Jadi insyaAllah hari ini kita sambung seperti biasalah. Kita sambung seperti biasa. Muka surat berapa Ustaz? Muka surat 182 sehingga 186. Muka surat 182 sehingga 186. Yang menariknya tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan dah masuk juzuk yang ke-10. Juzuk yang ke-10. Hari ni baru berapa Ramadan? Cuba tulis dekat ruangan komen. Baru berapa Ramadan kita dah masuk juzuk yang ke-10. Jadi tahniah tuan-tuan dan puan-puan. Sebab hari ni kita ni tadarus kita ni laju sikit lah. Walaupun kita baca perlahan-lahan, baca satu-satu, satu-satu, tapi alhamdulillah hari ni kita dah sampai kepada juzuk yang ke-10. Okey, alah taib. Hari ni baru Ramadan yang ke-8. Bayangkan Ramadan yang ke-8, kita dah masuk juzuk yang ke-10. Alhamdulillah. Jadi, seperti biasa, bagi yang dah laju, yang dah fasih, yang dah lancar bacaannya, bolehlah melihat makna ketika bacaan dilakukan supaya bertambah lagi penghayatan kita terhadap apa yang kita baca. Untuk sahabat-sahabat sopan, tuan-tuan dan puan-puan yang kurang fasih, bolehlah bersama-sama dengan Ustaz berlahan-lahan, ataupun kalau tak mampu boleh dengar sahaja dahulu, insyaAllah. Dan kalau contoh masa tengah baca Ustaz salah baca, Ustaz tengah tadarus tu tiba-tiba Ustaz salah baca, sudi-sudikanlah untuk tegur Ustaz di ruangan komen. Nanti Ustaz akan ulang dan Ustaz akan betulkan bahagian yang salah, insyaAllah. Jadi marilah bersama-sama kita mulakan dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan boleh ambil mushaf Al-Quran masing-masing. Bolehlah tekan, boleh tekan pula, dah buka Al-Mushaf Al-Quran, bolehlah buka. Buka muka surat 182. Buka muka surat 182, surah Al-Anfal. Surah Al-Anfal juzuk yang ke-10, insyaAllah. Kalau yang tak nak buka mushaf, tak apa, boleh bersama-sama dengan Ustaz baca yang dekat skrin. InsyaAllah kita akan mulakan bacaan kita.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعلموا أنما غنمتم فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى يا من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم إذ يريكهم الله في منامك قليلا
ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر. ولكن الله سلم، إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا. وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. InsyaAllah, muka surat yang ke 183. Muka surat yang ke 183. InsyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله.
والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نقص على عقبيه وقال إني بريء إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله
وَأَنَّ اللَّهَ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. كَدَأْبِ آلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كَفَرُوا بِآيَاتِ اللَّهِ فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ إِنَّ اللَّهَ قَوِيٌّ شَدِيدُ الْعِقَابِ. InsyaAllah, muka surat 184. Muka surat 184. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. ذلك بأن الله لم يكن غير نعمة أنعمها لم يكن غير نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وَأَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. كَدَأْبِ آلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا الذين عاهدت منهم ثم ينصرفون
ينقضون عهدهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى
فإليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. InsyaAllah muka surat 185. Muka surat 185. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Wa in yuridu an يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألف بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم عشرون صابرون يغلبوا مئتين وإن يكن منكم مئة يغلبوا ألفا من الذين كفروا ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعن
الذي ما أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم مئة صابرة يغلبوا مئتين جايز كده فإن يكن منكم مئة طبعا لقيس كلي فإن يكن منكم مئة صابرة يغلب مئتين وإن يكن منكم ألف يغلب ألفين بإذن الله والله مع الصابرين ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم InsyaAllah, muka surat yang terakhir, muka surat 186, muka surat 186, muka surat yang terakhir pada hari ini, insyaAllah, muka surat 186, insyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله
الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكون فتنة في الأرض وفساد كبير والذين آمنوا وهاجروا
هاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم صدق الله العظيم الحمد لله الحمد لله selesai kita punya Allah SWT. Kita punya tadarus kita pada pagi ini. Alhamdulillah. Jadi sedar tak sedar kita dah masuk kepada juzuk yang ke-10. Dahsyat tuan-tuan dan puan-puan. Baru Ramadan yang ke-8 dah masuk kepada juzuk yang ke-10. Sebelum tu mari kita sama-sama aminkan bacaan doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا يا الله يا تون كمي أمبكن لا دوس كمي يا الله دوس كدوا إبو بابك kami ya Allah rahmatilah mereka sebagaimana mereka merahmati ketika kami masih kecil ya Allah Allahumma rahamna bil Quran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin ya Allah makbulkanlah permintaan di ruang yang komen ini ya Allah sampaikanlah bacaan yang kami telah baca kepada nama-nama yang telah ditulis di ruang yang komen ya Allah Ya Allah, sesungguhnya ada saudara se-Islam kami yang di Palestin, di Gaza sedang diuji dengan ujian-ujian yang berat, ya Allah. Angkatkanlah ujian mereka, ya Allah. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إنا ومنكم تقبل يا كريم الحمد لله tuan-tuan dan puan-puan selesai bacaan kita pada pagi ini. Jadi suka untuk Ustaz share sedikit perkongsian pada pagi ini, iaitu di bulan Ramadan. Allah telah menjanjikan kita dua perkara. Yang mana benda ini disebut di dalam sebuah hadis.
للصائم فرحتان، فرحة حين يفطر وفرحة حين يلقى ربه. Maksudnya apa tuan-tuan dan puan-puan? Maksudnya bagi orang yang berpuasa, bagi orang yang berpuasa dia akan memperoleh dua kegembiraan. Ha, ni bukan ustaz yang kata, tapi Allah yang kata melalui hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah dua kegembiraan itu? Yang pertama adalah kegembiraan ketika berbuka puasa. Dan yang kedua adalah kegembiraan ketika berjumpa dengan Tuhannya. Ah, ustaz ulang. Boleh tulis kat ruangan komen. Dua kegembiraan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama adalah kegembiraan ketika berbuka puasa dan yang kedua adalah kegembiraan ketika bertemu dengan Tuhannya iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Sedikit huraian, kenapa Allah bagi tahu kegembiraan yang pertama tu adalah kegembiraan ketika berbuka? Biasalah tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan sendiri pun merasai benda ni. Setelah kita diuji, kita menahan diri kita daripada melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Bermula daripada terbit matahari sampailah terbenam matahari. Nak buka je puasa, maka barulah kita boleh untuk makan. Itu kegembiraan yang pertama. Tapi dalam masa yang sama, cuba untuk kita doakan juga sahabat-sahabat kita, saudara-saudara kita di Palestin. Kita di sini alhamdulillah masih lagi ada lagi benda untuk makan. Kadang-kadang boleh confuse, ustaz nak makan apa hari ni? Banyak sangat menu, tak tahu nak makan apa. Tapi saudara kita di Palestin, mereka diuji dengan peperangan dan mereka juga berada dalam Ramadan. Jangan lupa itu. Jadi doakan mereka supaya Allah angkat ujian ini dan Allah gantikan dengan nikmat yang berganda-ganda daripada sebelumnya. Itu yang pertama, iaitu kegembiraan ketika berbuka puasa. Terima kasih Puan Khadijah Taib Bunga Lawang. Tulis dekat bahagian ruangan komen. Alhamdulillah. Dan kegembiraan yang kedua adalah kegembiraan ketika bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya apa? Masa kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan rasa terkejut. Kita akan rasa terkejut sebab apa? Bukan terkejut sebab takut, tapi kita terkejut. Ya Allah, banyaknya amalan aku, pahala aku masa untuk bulan puasa ni. Banyaknya pahala pahala aku semasa bulan puasa. Sebab apa? Allah dah bagi tahu dekat dalam hadis Qudsi yang lain, yang mana maksudnya adalah sesungguhnya setiap ibadah tu ada ganjarannya kecuali berpuasa, yang mana ganjaran itu akan diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala sendiri. Maksud dia walaupun kita sama-sama puasa, sama-sama tak makan, sama-sama tak minum, tapi pahala setiap orang yang berpuasa ni lain-lain, yang mana Allah sendiri yang bagi. Allah sendiri yang bagi pahala tu ikut kualiti puasa seseorang tu. Jadi masa bulan puasa ni janganlah kita buang masa. Ada masa kosong, macam sekarang ni kita bertadarus. Tak mampu nak bertadarus, penat ustaz, hari ni kerja, hari ni ada urusan, boleh pasang zikir, boleh pasang ngaji sambil-sambil kita berehat. Dikira juga sebagai salah satu ibadah. Ada masa kosong, boleh solat sunat dan sebagainya. Maka Allah akan bagi sendiri pahalanya, yang mana berbeza daripada luar Ramadan. Wallahu a'lam bisawab. Semoga tuan-tuan dan puan-puan mendapat mendapat manfaat daripada perkongsian sebentar tadi. Ustaz baca sikit komen. Betul tu ustaz, kita kena doakan mereka yang kurang makanan, kurang makanan di sana, sedangkan kita di sini banyak berlaku hilang dah komennya. Banyak berlaku pemaziran makanan. Betul. Itulah. Jadi insya-Allah itu sahaja untuk pagi ni slot tadarus pukul 9.30. InsyaAllah kita akan teruskan pada slot pukul 12.30 hari nanti. InsyaAllah. Kita tutup dengan tasbih kifarah dan surat al-as. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaih. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan jumpa lagi. Bye bye.